bawah awak, saya dapat 2 voucher makan free dekat restoran favorite awak tau. Macam menarik je. Kat mana tu, Wak? Restoran tadilah. Nah, awak settlekan semua kerja-kerja ni. Selagi awak tak settle, awak jangan balik sebab besok pagi postman nak pick up semua stok-stok ni. Awak faham tak? Faham tak? Faham, bos. Awak jadi ketak ni. Abang tak siapkan kerja ni, abang tak boleh nak makan dengan ayang lah. Aduh, stres ni. Kalau macam tu tak apalah. Awak settlekan kerja awak dulu. Siapa ingat dengan kawan saya je lah. Bye. Alah, dia baik aku pula. Ha. Awak. Awak siap sekarang? Saya on the way pergi ambil awak. Kerja awak dah siap ke? Cepatnya. Of course lah. Biz app kan ada. Cepat dan mudah. Biz app. Okay, I see you when I see you. Bye.